Okay, so update dah almost sampai ke destination, which is another 8 minutes. Sekarang kita dah kat Seremban, Alhamdulillah. Supposedly kalau tengok timing memang dah on time lah, sebabnya ni sepatutnya sampai sini around 9, but currently it's only 8:23 AM. So kita makan buat cakul dulu, sebabnya ni takut ni punya perut meragam because ni dah start rasa tak best. Kalau korang tengok muka ni pun tak ada pakai apa-apa lagi because ni takut lambat. Sebab actually macam ni, planningnya ni nak naik train, nak naik KTM. Tapi bila dia check kalau dia naik KTM, sebab dia tak pernah naik KTM, and bila dia tengok jadual, kalau ni nak naik daripada KL Central, train tu sampai around 6.59 pagi, which bila dia buat calculation balik, dia akan sampai lewat. So that's why dia decide untuk drive lah. Bila drive, kita sampai on time, okay? Dah sampai tempat dia orang breakfast, tapi ni tak boleh join in breakfast sebabnya ni dekat tempat halal. So kita siap-siap je. Pakai lip matte je ni rasa, sebabnya tak nak muka nampak pucat tu je. Nanti kejap lagi baru make up betul-betul. Jadi kita punya program hari ni, kita punya kerja hari ni yang ni akan settle kat Seremban adalah ni akan discuss dengan trip leader group ni tentang itinerary diorang, sebabnya nanti akan ada group lain datang lagi. And then dia kena pergi check diorang punya tempat, dia kena check handphone diorang, sebab handphone diorang hari tu ni ada beli handphone diorang, but diorang cakap tak boleh guna. So dia nak kena check handphone diorang. And then nak kena pergi survey tempat diorang nak main sport semalam ni. Survey harga, survey apa yang diorang sediakan dekat tempat main sports tu. So itulah kerja ni hari ni, which is settlekan team untuk team Seremban. Sebab akan datang lagi, ni baru first group Seremban, akan datang lagi 4 group. Jadi kita tak nak kelang kabut. Okay, so let's go. So sekarang ni dekat sport center yang sepatutnya ni nak book untuk group hari ni, tapi dia tak buka lagi. And dia dah chat dah, hopefully dia reply. So sekarang baru 9.30, and I'm not sure at what time dia akan reply lah. Hopefully dia akan reply as soon as possible. Long story short, okay, Nia punya kerja hari ni memang basically kat Seremban. Like I run everywhere, drive everywhere untuk settlekan. Hopefully settle by today, because hari Rabu Nia kena pergi Pahang pula. Jadi kita tak nak bawa the mental load yang tak settle lagi tu pergi Pahang. Pergi Pahang tu pun untuk kerja juga. So kita nak settlekan everything by today. Everything by today, okay? Jadi now dia tengah chat. Hopefully dia reply. Mukanya still lagi. Dia duduk tepi depan tempat court dia, because I don't know where to go anymore. Maybe dia akan buat kerja sikit, atau update kerja apa nak kena buat. So since kalau ikutkan Nia sepatutnya baru start kerja pukul 9 tadi. So Nia rasa Nia patut do something with my face. Currently it's so kosong. Jadi kita buka ni dulu. Nia hopefully kat sini selamat. Hopefully selamat je. Jangan kunci. Nampak tak dia punya husnuzon tu, Masya Allah. So kita kembali lepas dah dapat pakai bedak, foundation, bedak, blusher. So kejap lagi nak kena buat sikit kerja. Tapi tak sure nak pergi mana. Do I need to just stay here or like going somewhere else? I don't know. Tapi ni memang kena buat sedikit kerja lah. Kita sebab kita tengah kerja ni sebenarnya. Tapi dalam sama kita kerja, kita outstation. So maybe ni kena siapkan table. Lepas tu lagi kena buat listing design poster apa nak kena buat. Tapi itulah nak tak tahu nak gimana. By the way, ni pakai
eyebrow ni dia dapat free tau untuk sampel video TikTok. Dia suka gila. Like dia tak mahal sangat, dia murah. And then dia macam macam ni, colour dia cantik. Colour dia sesuai untuk Nia. Dia ada serta coklat je yang sesuai dengan Nia punya eyebrow. And this is the coklat yang Nia sesuai tu. Macam tu. And dia murah, so Nia confirm akan repeat balik. Kalau tak dapat sampel lah pun dia akan repeat. Ramai yang tanya kenapa Nia start kerja balik. Sebab sebelum ni kan Nia buat bride assistant kan. And actually bila Nia buat bride assistant, income tu memang banyak lah. Sebab sekali Nia ambil job pun dah berapa. And then Nia, kalau Nia ambil job bride assistant dulu, Nia memang sapu habis job. Like every week, every weekend tu ada job. So memang tak ada kosong. Cumanya Nia jadi, Nia punya schedule waktu weekdays jadi haywire tau korang. Nia jadi malas nak keluar rumah. Lepas kalau Nia contoh Nia nak buat kerja kan, kalau Nia buat kerja bride assistant Sabtu Ahad tu Nia jaga pengantin, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis tu Nia duduk kat rumah je. Nia tak boleh buat apa-apa. Nia macam so called recharge. Tapi bagi Nia, Nia macam tak ada life. Tapi kalau Nia tak recharge, Nia berjalan ke mana-mana, waktu Sabtu Ahad tu Nia akan penat. That's why macam Nia rasa aduh serabutnya, rasa macam tak ada life. Lepas tu kebetulan Nia decide untuk for treatment. Sebab dia ada anxiety. Sebab bila Nia rasa macam tu kan, Nia dalam keadaan yang sangat tak stable, selalu anxious, tak boleh tidur malam, my schedule rutin haywire. Nia even Nia kerja jaga bride, malam sebelum Nia jaga bride tu Nia tak boleh tidur malam. Nia macam tidur ayam tau. And then Nia jadi tak boleh tidur siang. So jadi macam penat gila. You tak boleh tidur malam, at the same time you tak boleh tidur siang. Jadi bila Nia dah start kerja, Nia start kerja bulan 5 kan, at the same time Nia start treatment before Nia start kerja. You know what? My life changed a lot. I would say like 80% of my life getting better after I get my treatment, after I get my job. Macam ya Allah. And then bila compare balik to the life before yang Nia go through tu, sangat-sangat berbeza. The feeling that I had last time tu sangat berbeza apa yang Nia rasa sekarang. Like sekarang my sleep routine is getting better. I can get to sleep earlier. Sometimes around 9 PM Nia dah ngantuk, so Nia terus tidur. After Isyak Nia terus tidur. And then I don't binge eating anymore. I don't have to eat a lot just to satisfy myself, just to feel like I fulfill something for the day. But bila Nia stress, Nia rasa bila Nia makan tu like it's giving me like something, some achievement. But actually no, Nia jadi makin gemuk. Even waktu bulan puasa Nia diet, turun sikit. And then lepas bulan puasa time raya tu Nia makan Nia binge eating because I'm so stressed. Jadi naik berganda-ganda. And now Nia rasa happy because I don't have to binge eating just to feel good about myself, just to feel I achieve something. By the way, semalam Nia first time dengar The Cheat Code podcast yang featuring Imran Bard. Nia dengar sebab Nia suka tengok vlog Imran Bard. And then bila Nia tahu, oh, they featured Imran Bard in the podcast, so I should listen because Nia nak tahu diorang borak pasal apa. That's why Nia tengok that podcast. I love the way they talk. I mean the Cheat Code girls, Sofia and Wirda. I love the way they talk. Like so soothing and at the same time so funny. Dia macam, oh no wonder people suka dengar podcast. Nia jarang dengar podcast. Nia suka tengok vlog. But now I know the main reason why people love them, because their podcast, their voice itself so soothing. The way diorang cakap, the way diorang borak. I should follow them because Nia adalah someone yang sukakan benda-benda yang menenangkan. Macam mana aku buat tudung tadi? Padahal tudung hari-hari sama je.
Oh yeah, another thing. Kenapa Nia buat juga vlog? Sebab Nia tak jumpa vlogger Malaysia lagi. I don't know lah kalau Nia jumpa ke dia. Macam tak, Nia tak encounter lagi vlogger Malaysia yang memang ada kerja like 9 to 5 punya. No, 9 to 5 lah, 9 to 6 kan. Yang memang kerja 9 to 6. So sebab sebelum ni kan, to make me feel like I'm someone, to make me feel more excited untuk kerja dulu, waktu like 2 years back, Nia tengok vlog orang, this one US vlog tau, like how they start their day. Dia pergi jogging, pergi gym pagi-pagi, and then dia pergi kerja. So dia macam like, oh, they should watch something like that. Sebabnya that's how, like, macam contoh when you friend with someone, you need to find a good circle for you to maintain your preferred life value. Okay, so the same thing with vlogs. You should, for me lah, this is my like personal opinion, you should find someone that relatable to you, same circle like you, like working 9 to 5, having a good relationship with the company, having a good relationship with their self, so that benda tu bila you tengok, you tak rasa macam you worth less, or you rasa nak berhenti kerja. This is like my personal opinion. Sebab if you watch someone yang tak bekerja kan, eventually korang akan rasa like, oh, macam best je tak kerja. Like you can go to anywhere you like. Yeah, best. Seriously best. I've been there before, done that before. Tapi maybe because it's only me, because I don't have child yet, and I also LDR with my husband, meaning that we cannot meet each other for like 6 to 7 months, sometimes 8 months. So during that whole 6 to 8 months, I'm alone, and if I'm not working during that time, I might go crazy, which I almost did. That's why I go to treatment. So because you don't have anything you can do, like your routine is mundane, semua setiap hari rutin kau sama je, and then Nia kerja time weekend, jaga pengantin, which jumpa orang yang berlainan, but it cannot make up for all the like Monday to Friday punya routine yang haywire tu. So that's why memang macam Nia rasa I should do some vlog, so that other people yang macam Nia, yang nak kerja balik, like can be relate to me lah. Untuk like Nia takkan macam sugarcoat, oh best lah kerja, tak stress pun. Tak ada pun. Nia takkan sugarcoat benda tu. Stress. Macam hari ni, my plan is not going very well, because I plan to like just come here only for the morning time, and then settle up everything, make sure all the booking for the court center, for the sports center is done, settle everything with the trip leaders. But end up, I haven't done anything yet. Bukan je setiap hari seronok kerja ni, no. Tapi you get to do something. Okay, so that's why now macam, oh, I think I should be that person yang buat vlog tentang betapa susahnya kerja dan betapa seronoknya kerja. Okay, by the way, Nia pakai Insta360 Go Ultra untuk record all my vlogs, sebabnya I love to record. Tapi Nia rasa kalau Nia buat vlog, Nia kena beli extra micro SD, sebab it's taking a lot of spaces, lagi kalau video bercakap. But I really love if you would have any recommendation
untuk video jenis apa yang nak perlu buat. But eventually I'll just record and then upload, and if you want to watch it then go on. But now record and upload ni so that I could watch it again when life gets hard, when life gets bitter, when life are not so fun, then I can watch what things I have gone through before, and I should manage to go through the same thing again supposedly. So yeah, ingat kalau ada rezeki dah nak pergi makan dekat Ding Sushi. Ding Sushi buka pukul berapa? Pukul berapa? Dia tak tulis pula. Alamak. 11.30. That's a good time. Dia buka hari ni. I think I should go eat Ding Sushi. But the first thing first, I think I need to find other places like second option untuk sini, untuk diorang main pickleball, because I couldn't find anything else around here. I go pickleball court. And apa kena check sama ada pickle place. Auckland Industrial Park. Oh, ada satu lagi ni. Tapi dia tak ada ni lah pula, dia buka pukul berapa. I think I should call this person, like ask them, like, are you available for rental whatsoever? Primary, secondary. Alamak, lupa. Primary kot. Hello, good morning. So, I nak tanya, are you available for rental of the pickle pedal and also ball? Oh, you sell the ball pedal for rent? Okay. So, okay. So, okay, I nak tanya, I nak bawa around 23 packs. Available ke? Yes, correct. Apps dah. Oh, kira I kena book by apps ke? Okay. I nak tanya, you ada tak macam buat like monthly booking ke? Sebabnya boleh book online juga. Okay. Kalau contoh I check, boleh I tahu apps apa tak yang you kata tu? Apps dia. I live for AFA lah. Oh, okay. Okay, thank you. Bye. Okay, kita dapat satu tempat, the pickle place. Kena ada apps. Ali, Fatimah Ali. Aku call je tak tahu guna tadi. Pakai data mana. Ni, jumpa. Afa. Okay. Maaf lah geng, kita ni bukannya budak-budak sport. So, tak tahu nak booking macam mana. Yang baru je sampai depan Ding Sushi, tapi Ding Sushi tak buka lagi. Jadi sebelum kita lunch, kita buat kerja dulu. Ada few kerja sebab kalau travel agency ni, one thing is waktu weekend pun trip berjalan kan. So bila trip berjalan, jadi waktu weekend pun akan ada kerja masuk. So currently dia tengah trace balik kerja apa yang nak kena buat, which I think a lot. Cuma need to check it one by one. So first thing first, nak kena change itinerary. Okay, ni tak bawa laptop. Sebabnya laptop ni dia tak boleh kalau tak ada plug. That's why nak bawa pad. Bukan iPad, no. It's a Samsung tablet. This is enough kalau untuk nak buat kerja yang dah ada templates. It's easy to do. Just need to change. Cuma nak kena type tu lah. Itu kan. We'll see. So nak kena tukar. So yeah, back to the
apa yang dia cakap, find job yang korang suka, yang korang boleh hadap walaupun stress. Macam dia suka sangat kerja yang macam ni, which like not all the time dia kat office. At the same time, not all the time keluar juga. So I have like a good balance of berjalan. Like ada masa ni dekat office, ada masa ni kena keluar. I really love that kind of vibe untuk kerja. So yeah, screen dah jadi gelap lah sebab panas sangat kot. So now dia nak buat kerja kejap, dia akan buat time lapse rasanya. So ni ada satu benda, tapi still nak kena tunggu bos punya approval. So next ni nak kena buat update table. Sebab untuk table schedule tour guide, jadi ni nak kena update. Lagi sushi dah buka, so let's have our lunch. Aku orang pertama nak. Assalamualaikum. Tak seorang? Hujung lah. Okey sini. Tengah datang kan? Tengah? Apa ni nasi apa? Shabu-shabu tak nak. Tak nak. Nasi. Nasi. Ni. Dua. Now kita tunggu for the wasabi. Wasabi tak sampai lagi. Kemudian kita akan order. Saya suka order salmon kat dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dia tak nak order sekali banyak, tapi dia nak order macam apa yang dia nak makan. Sikit-sikit je. Mana wasabi dia? Yeay, ada wasabi. Wasabi. Ginger wasabi. So now
Oh, dia letak kat meja aku macam tadi. Ni adalah okay. Oh, satu. Habis dah makan. Terus baik baju air. Because I thought I still have my water sebab baju. So hari ni adalah hari di mana, oh my god, so dekat. Hari di mana saya keep on drive because tak tahu nak pergi mana. So kali ni Nia tengah tunggu diorang sampai tempat diorang untuk Nia ambil phone untuk Nia set the SIM card. Macam tu lah cerita dia. So kita dah makan, Nia dah solat, dah make up balik. Gigih kan? Macam ni lah. Sekarang Nia ada, bukan habit, Nia ada like Nia try to not curl my eyelash every day. Sebab Nia notice bila Nia keep on curl and Nia curl tu kuat, eyelash Nia macam jadi tak sihat, jadi cepat gugur. So instead of Nia curlingkan dia, Nia just pakai mascara macam tu je. Okay je. Nia akan curl kalau untuk special event. Tapi kalau untuk harian-harian pergi kerja, this is okay already. Okay, nak kena buat kerja. Now dia nak buat kerja, so maybe tak record dah kot sebab I nak fokus buat kerja. Nak settlekan apa yang tak tersettle. Okay, so bye.